Pasaran saham turun naik, ekonomi pula tidak menentu, kos sara hidup yang tinggi dan skim pelaburan palsu. Masyarakat sering dilanda dilema untuk mula melabur hingga ada yang skeptikal terhadap apa jua jenis pelaburan. Wartawan Farah Nabila Wazir meneroka alternatif pelaburan yang sesuai untuk masyarakat. Kami mendekati Muhammad Khairul Anwar, 27 tahun, yang berjinak dengan pelaburan sejak mula bekerja 3 tahun lalu. Enggan mengambil risiko, bekerja di sebuah syarikat swasta itu memilih menjadi pelabur pasif. Lebihan wang disimpan di dalam amanah saham Bumi Putra dan Tabung Haji yang memberikan pulangan yang stabil walaupun rendah berbanding instrumen pelaburan lain. Pertama sekali, saya tak perlu nak bimbang, tak perlu setiap kali nak tengok chart, nak tengok apa statistik dan data dan sebagainya. Dan mudah, saya perlu hanya perlu melabur sebahagian daripada wang saya untuk pasaran tu bergerak sendirilah tanpa perlu risau untuk tengok data statistik hari-harian. Partly ialah untuk risk control lah. Tugas hakiki sebagai pekerja tetap membataskan Khairul untuk menanam modal dalam kelas aset lain seperti pasaran wang, unit amanah, saham dan sebagainya. Tindakan beliau dilihat sebagai langkah yang selamat, namun ramai lagi yang sanggup mengambil risiko untuk pulangan yang lebih tinggi. Maka timbul soalan, apa jenis pelaburan yang sesuai? Berapa jumlah minimum untuk melabur? Bagaimana jika mengalami kerugian? Keraguan ini kami ajukan kepada penganalisis kewangan Muhammad Siddiq Jantan yang merangka pelan pelaburan yang pelbagai untuk mencapai keuntungan maksimum. Sekiranya pelabur mempunyai sejumlah wang lebih RM10,000, so mereka boleh asingkan daripada jumlah RM10,000 tu 30% masuk ke dalam pasaran saham, saham tempatan, dan sebanyak 70% diletakkan di dalam unit amanah. Dalam 70% itu, 40% diletakkan di dalam unit amanah berasaskan hartanah iaitu REIT, dan selebihnya iaitu 30%, 15% daripada 30% melabur di unit amanah negara maju ataupun berasaskan sektor, dan 15% unit amanah berasaskan equity Malaysia. Emas juga dilihat sebagai pelaburan jangka masa panjang yang kalis inflasi. Sekiranya pelabur expert dalam pelaburan emas boleh memberi sebanyak 30%, 50%, agak mustahil untuk mendapat pulangan sebanyak 50% dalam masa 5 tahun ataupun dalam masa 8 tahun. 2024 juga diramalkan tahun yang baik untuk melabur dalam pasaran hartanah. Outlook daripada segi pasaran hartanah itu should be very positive. Kalau daripada segi apartmen ataupun rumah landed, kalau boleh kita nak beli rumah mass market, dia lebih selamat. So tak mahal sangat, right? Tak high-end sangat. So mass market is good. Kalau apartmen tu contohnya kalau kat Kuala Lumpur bawah pada RM550,000, RM600,000 tu dah okey untuk rumah 3 bilik, 4 bilik lah. Kalau studio tu obviously bawah pada RM250,000. Kalau rumah landed, kalau boleh nak beli RM500,000 kat kawasan yang jauh sikit pun tak apa. Kita semua perlu cakna dalam merancang kewangan dan memilih jenis pelaburan yang tepat agar tidak terjerat dengan skim pelaburan yang memakan diri. Namun, akses kepada pengetahuan dan instrumen pelaburan yang semakin meluas pada hari ini dapat meningkatkan kesedaran orang ramai tentang pentingnya pelaburan untuk menikmati hari persaraan kelak. Farah Nabilah Wazir, TV3.